الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sadaqallahul Azim. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis dan pihak masjid kerana memberi ruang kepada saya untuk malam ini bersama dengan tuan-tuan. Kita sama-sama doakan supaya tampuk kepimpinan masjid Matau Nibung ini dikurniakan Allah kesihatan, kecerdasan, nampak yang benar itu benar dan mudah mengikutinya, nampak yang salah itu salah, mudah menjauhinya. Mudah-mudahan dengan cara yang demikian itu masjid kita dipandu ke arah yang diridhai Allah, insyaAllah, amin. Seterusnya yang diraikan, yang dimuliakan tuan-tuan, ini ada bunyi tak? Dia pakai handphone satu sebenarnya. Semua nyala, ni nyala, aku nyala, ni nyala. Ejah lah, tak apa. Mana hak mulut kah hati? Cuba, yang ni okey kak? Ni kuat sikit ni? Ha, kuat. Yang kat atas meja punya ni, kuat sikit. Sikit lagi. Hello? Lagi. Tak ada, tak beza, tak ada beza. Baik. Dah bukan ni. Hari ni. Cuba. Kuat lagi sikit. Kuat lagi. Habis kuat dah. Cuba yang mulut ni tutup. Tutup lah mulut ni. Tutup. Okey. Kuat lagi yang ni sikit. Ni selesa sikit kan? Ni kemas lagi. Boleh cuba ni. Boleh lah. Ni kawal dia. Boleh. Tak apa. Sekejap. Pelan-pelan. Tak apa, dah kata malam ni bagi kat saya. Pentas ni saya punya. Buat pelan-pelan. Okay, kuat lagi, sikit lagi. Ni tak boleh kuat lah. Kuat lagi, tak usah pedor, buh lah. Betul, lagu ni lagi. Ya, naik lagi. Okay, baik. Yang diraikan tuan-tuan guru, alim ulama, para asatizah, para kiai, para habaib yang ada di dalam majlis ilmu ini, ada salah dan silap dan kurang daripada saya, berikan teguran. Seterusnya kepada ayahanda dan bunda muslimin dan muslimat, abang-abang, kakak-kakak sekalian,
Kita doakan sama-sama supaya yang pertama Allah Ta'ala tetapkan iman kita, yang kedua Allah mematikan kita dalam mati yang baik, yang ketiga supaya Allah Ta'ala menerima semua amalan kita khususnya amalan di bulan Ramadan, dan yang keempat supaya Allah jumpakan kita dengan bulan Ramadan lagi akan datang insya-Allah. Amin. Tidak dilupakan juga ayah kepada abang ipar saya, besan ayah saya lah, abah ada kat belakang, terima kasih juga mai, kawan saya Ustaz Jalal, imam Kubang Boya. Tapi depa lah ni dekat Masjid Kubang Boya, kalau depa mengumumkan depa kata selamat datang ke Masjid Kubang aja. Boya tak ada, sebab boya ada kat sini. Ustaz Jalal kawan saya. Tuan-tuan mungkin tak kenal Ustaz Jalal banyak. Tapi kalau dia ceramah, dia cerita sedap. Dia cerita sirah sedap. Kalau tuan-tuan nak tengok sangat, mana muka Ustaz Jalal ni? Tuan-tuan buka video klip-video klip UNIC yang lama-lama. Penyanyi latar UNIC dia. Hak tu betul. Hak tu bukan kira boya tak boya. Hak tu kira betul. Cikgu Supian kawan saya, songkok tinggi belakang. Cikgu sekolah Valdo, anak Melayu kita yang mengajak anak-anak orang Cina jadi pandai matematik. Jurulatih utama matematik Pulau Pinang. Anak-anak tuan-tuan nak ambil periksa PMR, SPM. Tak petua dah. Macam mana nak cari markah bagi dapat banyak. Orang kebun sirih. Seterusnya, terima kasih juga kepada kawan-kawan yang buat siaran yang ada ni. Baik. Sebelum kita mula pergi lebih jauh, jom kita sama-sama baca surah Fatihah sebagai mukaddimah kita, supaya kita faham tujuan utama kita. Apa saja benda kita buat kerana Allah Ta'ala, Allah Maha Pemurah. Apa saja jadi dalam majlis ini nanti, kita kena fikir apa benda kita main mengaji untuk apa, sonok-sonok ke apa. Semua ada dalam surah Fatihah, tujuan yang hidup kita. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Antara benda yang besar dalam Islam yang dititik beratkan satu persatu dan cara dia adalah satu benda yang disebut sebagai istiqamah. Istiqamah ni satu benda yang memang payah dan susah. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala bubuh ayat dekat situ, kalimah dia summastaqim, dan kemudian orang itu beristiqamah. Siapa yang beriman kepada Allah dan beristiqamah, siapa yang kata la ilaha illallah kemudian dia istiqamah, maka Allah Ta'ala akan bagi ganjaran yang besar dekat dia. Sebab istiqamah ni benda yang susah. Oleh itu, Nabi sebagai satu manusia yang bijaksana, Nabi kenal kita ni jenis payah nak istiqamah. Maka Nabi letak dekat kita susur galur dia. Macam mana Nabi nak siapkan umat supaya istiqamah. Contoh kita ambil mudah saja. Apa nama
masjid kita. Senang kita ambil. Macam mana kita nak bawa umat di kawasan-kawasan Matang Nibung ni mai menderu semayang dekat masjid macam mana malam ni? Bagus, malam ni mai bagus, khalas, tak ada masalah. Tapi esok belum tentu dapat. Sebab nak istiqamah bayar. Lusa belum tentu dapat. Tulat belum tentu dapat. Jadi macam mana kita nak make sure itu semayang maghrib, semayang subuh jangan kira, telah dah. Ha? Sedangkan kalau kita ambil contoh mudah, sedangkan sembahyang subuh, Allah letak dia sebagai indikator kepada kejayaan sesuatu masyarakat. Sembahyang subuh. Tuan-tuan tak percaya? Jom kita try tengok. Macam ni. Ini contoh dulu tau. Maknanya kita guna istilah kita. Macam mana Nabi nak istiqamahkan umat supaya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali setiap hari dia punya corak dia jadi lagu tu. Dia punya iman dia. Dia punya graf kehidupannya, amalan dia, dia jadi lagu tu. Sampai mereka wafat. Macam mana buat? Contoh saya selalu sembang dengan kawan saya. Saya kata, aku heran lah. Macam mana bapa aku buat kat aku? Aku duduk tak mana pun, walaupun saya nakai dulu, walaupun saya kira bukanlah budak duduk masjid 24 jam. Tapi nak buat sesuatu, benda mula hak lintah, ay, aku ada Tuhan tu. Sebab pak saya tak pernah buka kitab Tauhid mai baca kat saya. Saya yakin benda tu sama macam tuan-tuan. Ya? Apa pak kita buat dekat kita? Sehingga kan kita nak buat benda, kita tahu, ay, aku ada Tuhan. Kita buat macam layang-layang. Betul? Kita terlepas pijau, tapi ada tali yang pegang kita. Dia ikat kita. Aish, aku ada Tuhan ni. Apa bapak kita buat kat kita? Cuba tuan-tuan fikir balik. Kalau kata sebat, orang lain pun kena sebat serupa juga. Yang mana yang pergi mengaku jadi, iyalah, hubungan sonsang apa semua. Mereka bapak mereka pun sebat mereka agak dulu. Tapi apa siapa? Mereka terlanjur jauh. Kita, Allah jaga. Sebab kita teringat, ish, aku ada Tuhan. Baik, siapa hak tanam benda tu? Bapak kita. Dia buat macam mana? Dia ada buka kelas ke apakah? Dia tak ada. Dia ada satu pendidikan informal yang bapak kita buat. Tapi kita nak trace balik, tak dapat. Saya duduk trace balik. Apa bapak saya buat kat saya? Yang saya tahu, dia suruh kita semayang. Yang dia suruh kita buat. Kita tak dapat nak detect tangkap. Apa yang dia... Dia tak pernah buka kita. Ni, main sini, anak aku duduk sini. Sifat Allah. Oi, duduk main sifat Allah pula. Tak ada. Ayah saya tak ada. Tak tahu kalau ayah tuan-tuan buat lagu tu. Saya cuba duduk cari. Apa yang ayah saya buat yang kita boleh di hujung hidup kita, kita still lah rasa, hei, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Aku ada Tuhan ni, bahaya Tuhan nampak aku buat ni. Bukan kata kita tak mau buat jahat, bohong. Orang lelaki cuba tanya, bila otak kita tak fikir nak buat jahat? Sentiasa aja ada, ada aja idea-idea jahat dia tu. Ha. Apa yang ayah kita tanam kita? Ha. Corak fikir yang sama, kita cuba trace balik. Apa Nabi buat dekat para sahabat yang menyebabkan para sahabat dia boleh maintain? Contoh mudah lagi, cuba tengok Perdana Menteri. Sorry ya, saya cakap. Ambil Perdana Menteri hak sebelum ni. Corak bawa negara Malaysia lain. Tunku Abdul Rahman apa semua lain. Naik Tun Mahathir lain. Masa zaman dulu dia ada wawasan 2020. Naik Pak Lah lain. Dia ada Islam Hadhari. Fokus dia lain. Naik Datuk Seri Najib lain. Naik pula Tun Mahathir kali ni lain. Ish. Seolah-olah faham pada kita, setiap kali ada satu ketua naik, dia akan bawa satu corak yang berbeza. Tapi pelik dengan Nabi, Nabi punya cara bawa, semua orang bawa daripada zaman Rasulullah sampai zaman Turki Osmaniyah. Apa leh? Orang boleh sustain duduk.
zakat kena semua bagi, jangan ada orang miskin. Faham tak? Dia punya road map dia tu, dia punya cara dia tu, orang boleh pakai sampai beratus ribu tahun, ribuan tahun. Pelik tau. Apa Nabi buat? Dia mesti ada formula. Jadi kita nak try tengok formula tu ngam tak dengan kita hari ini, berdasarkan satu formula yang Nabi buat selepas peristiwa hijrah. Ha, kan nak berubahan, katalah malam ni kita dengar apa, kita semua nak berubah. Okey, baik, nak berubah. Jadi nak berubah dia nak istiqamah. Nak istiqamah tu Nabi ada letak formula. Benda yang Nabi buat mula-mula sekali untuk bagi orang istiqamah duduk. Jom kita try tengok malam ni apa dia. Boleh tak kalau cara lagu tu betul? Ha? Boleh tak? Baik. Ketika mana Nabi duduk di bumi Mekah. Bumi Mekah ni Nabi duduk dalam keadaan 13 tahun Nabi sendiri mengajar. Tapi orang dia ketegak betul, 70 orang saja yang ikut. Kata ulama masa Nabi berhijrah, tuan-tuan boleh buka dalam Fiqhus Sirah Dr. Said Ramadan Al-Buti, tuan-tuan boleh buka dalam Rahiqul Makhtum Syekh Sofiyur Rahman Mubarak Furi, tuan-tuan boleh buka dalam kitab Ibnu Hisham. Semua habaq lebih kurang dia, Nabi keluar berhijrah dengan Nabi itu yang pi awal, yang pi sebelum dia, lebih kurang tambah tolak 70 orang lah. Ish, Nabi ajak mereka sendiri. Punya ketegak. Beza dengan orang Ansar. Orang Ansar, Nabi tak dan sampai. Mereka dengar saja kata Nabi ada di Mekah. Namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka hantar 12 orang mai ambil perjanjian dengan Nabi. Apa nama perjanjian tu? Perasan lupa dah ni. Masa sekolah menengah lu belajar sejarah. Halakah? Perjanjian Aqabah pertama. 12 orang mai daripada Madinah. Bukan kata Nabi pi, depa ni teringin hantar 12 orang mai jumpa Nabi, ambil perjanjian. Perjanjian dia asas saja. Maknanya jangan keluar agama, pertahan agama. Hak tu ya. Jaga Tuhan, jaga benda tu ya. Jaga sesama, jangan bergaduh, jangan bertengkar. Nabi nak suruh duduk elok-elok. Balik 12 orang, seorang geng Nabi ikut. Siapa? Mus'ab bin Umair. Okay? Follow. Pi 12 orang tambah 1, 13. Tak dan setahun, patah balik 73 orang. Oh, punya laju mereka. 73 orang masuk Islam. Jadi bila Nabi berhijrah, Nabi pindah satu tempat, maknanya dia sekarang bukan problem nak sampaikan Islam. Sebab Nabi sampai dapat tempat, dapat keadaan yang elok, dapat angkat jadi presiden. Maknanya mereka raih Nabi. Beza dengan kita. Kalau kita tengok mana-mana negara, bila ada saja problem, contoh, oh negara Malaysia lah ni duk ada penyakit bukan-bukan. Benda mula sekali kita akan terlintas apa dia? Ha, ni pendatang-pendatang yang duk mai eh, bawa. Mereka bukan duk ada vaksin macam kita. Betul tak? Orang akan tuju pendatang asing punya. Mesti tuju imigran punya. Mesti. Tapi beza dengan orang Ansar. Orang Ansar, Allah gelar mereka Ansar. Sebab sifat mereka suka tolong orang. Nasara. Iza ja'a nasrullahi wal fath. Nasara, pertolongan. Ansar, orang suka tolong orang. Allah panggil mereka dengan sifat mereka. Hampa ni orang suka tolong orang. Aku gelar hampa orang suka tolong orang. Allah bagi. Dia suka tolong. Mai. Tengok-tengok Nabi mai dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Tala' al-Badru alaina apa semua dekat Quba, dekat Madinah. Sampai angkat Nabi. Jadi Nabi bukan problem untuk nak habaq mereka suruh ada agama. Problem dia ialah sekarang macam mana nak bagi istiqamah. Sebab bila tak ada istiqamah, dia akan mai satu lagi makhluk. Nama dia munafik. Ha, nampak tak? So, dia ada orang tu. Maka, ni contoh saja tau. Ni contoh dulu. Jangan kata kita bincang serius lagi. Belum, ni contoh saja. Contoh dia Nabi dah habaq siap-siap dah. Semayang yang paling berat sekali bagi orang orang munafik. Semayang paling berat bagi orang munafik. Semayang isyak dengan semayang subuh.
Kalau mereka tahu apa yang ada dalam sembahyang Isyak dengan sembahyang subuh, mereka sanggup turun mai walaupun dalam keadaan merangkak. Tu dia. Nabi Habak indikator. Nampak tak Nabi Habak? Jadi kita nak jaga, tak mau jadi orang munafik, kita kena sembahyang Isyak dengan sembahyang subuh. Bila kita tak mau jadi munafik, maknanya kita kena sembahyang. Bila kita kena sembahyang, mana kita akan sembahyang banyak kali. Rupanya cara nak bagi Nabi nak bagi kita istiqamah, Nabi letak gantung satu benda. Apa dia? Hampa jangan jadi munafik. Nampak tak cara Nabi gantung kita? Oh, hampa jangan jadi munafik. Kalau hampa tak mau, hampa kena sembahyang Isyak, hampa kena sembahyang apa subuh. Kita pun beringat, ui, aku tak mau jadi munafik. Ui, kena sembahyang. Secara automatik kita sembahyang tak? Kita akan sembahyang. Jadi mesti Nabi ada letak lagi formula-formula yang besar lagi untuk kita nak jaga ni. Pembatang ni pun bukan senang nak jaga. Ada yang jenis perangai orang musyrikin Mekah ke Tegak. Betul? Ha, mesti ada. Semua tempat mesti ada. Sebab contoh hidup Nabi, contoh teladan kita semua. Eh, jangan kata pembatang ni pun. Rumah kita pun sama. Ada yang ke Tegak. Ada jenis perangai musyrikin Mekah. Ada perangai Ansar, ada aja dalam keluarga kita kan. Dia ada, dia jenis ada perangai. Dia ni macam musyrikin Mekah, keturunan mana tak tahu. Habak punya duk abak duk buat ketegak dia lagi. Kita punya duk abak kata dak, ni Allah yang dia duk jadi ketegak dia juga. Ish, dia ni musyrikin Mekah semua dah. Ha, betul tak betul? Ha. Jadi mesti ada corak dia. Jadi jom kita tengok. Ini yang saya ambil ni benda umum supaya bila kata saya tak dak nanti tuan-tuan senang nak trace balik apa benda kita kena buat. Okey, yang pertama. Yang pertama bila Nabi sampai Madinah, ingat saya ulang sekali lagi nak. Saya cuba bagi tuan-tuan faham. Nabi berhijrah masa dekat musyrikin Mekah, orang-orang ni hati tak buka. Jadi proses dia kita nak buka hati dia. Kita kena bagi mukjizat, tunjuk dekat dia. Nabi ada yang ni, Nabi boleh belah bulan. Nabi pasal faham tak? Nak bagi hati dia terbuka bagi dapat. Tapi orang Madinah tak payah, mereka dah faham. Bila dia dah faham, kita tak boleh lagi duduk di takok lama. Maaf saya sebut, sama macam orang masjid. Bila jemaah kita dah mula mai istiqamah ramai, dia tak boleh maintain cara dia sama juga. Dia tak boleh, dia kena ada perubahan. Kena ada tambah, oh kelas tambahan kena buat kat masjid untuk anak-anak PMR dengan SPM. Dia kena ada tindakan yang naik lagi. Sebab kalau dia duduk tepu lagu tu, lama-lama apa jadi? Dia longgak balik. Dia akan hilang. Apa tu Nabi buat? Step by step. Buat lagi. Jadi orang baru duduk seronok-seronok. Ada lagi. Buat lagi. Tengah seronok-seronok. Ada lagi. Buat lagi. Dia tak ada. Jadi dia terus naik. Dia naik. Kalau masjid kita katalah selama ni duduk ada 10 program, dia kena naik jadi 15. Dia naik 11. Dia naik 12. Dah lama dah 12. 3 bulan dah 12 program. Naik pula jadi 14. Dia kena naik lagi. Dia tak boleh maintain. Kami setakat ni Alhamdulillah Ustaz, dah 3 tahun dah program kami 3 kali. Orang dengar macam mana nak main? Ha, boleh faham tak? Tuan-tuan dengar pun tuan-tuan akan gelap. Faham tak? Macam mana hang nak bagi istiqamah kalau program 3 aja, 3 tahun untuk buat program lagu tu? Orang jadi macam, ish, dia bah ni. Ha, faham tak? Itu fitrah kita. Sebab tu Nabi dia bina atas fitrah kita. Dia tahu orang akan jadi macam tu. Jadi apa step pertama Nabi buat? Nabi sampai dekat bumi Madinah, first kali Nabi bina masjid. Hak ni saja tempat yang boleh ajak kita jadi istiqamah, masjid. Tuan-tuan nak tengok? Jom kita bincang. Kita ambil macam mana? Macam ni. Saya bagi contoh mudah-mudah ya. Baik. Semua yang main sini saja nak tanyalah. Semua yang main sini tak sah, semua orang pakai kasut ke memang kaki ayam jenis tawaduk meh. Nak tahu? Dia kata, Ustaz, kami kat Matang Nibung ni, kalau main masjid je, daripada rumah memang tak pakai kasut dah. Kan semua pakai kasut lah, betul kan? Semua pakai slipper. Kalau lah saya buat tuan-tuan keluar asal lagi, wa'ayazubillah. Kata saya tuan-tuan lah, saya lah senang. Saya keluar asal lagi tengok, ay, kasut aku tak ada ni. Jahanam, siapa curi ni? Pasal apa jadi lagu tu? Sebab kita sayang kasut kita, betul? Ha. Kita sayang. Lepas tu kita kata, tak apalah nak buat macam mana, dia berkenan kot. Tapi pasal apa reaksi kita mula-mula? Eh, mana kasut aku ni? Pasal kita sayang kasut kita. Pasal apa kita sayang kasut kita? Pasal kita beli. Kita beli dengan duit kita, kita dapat hadiah. Kasut pula, kasut hari raya hari tu. Maknanya kasut yang paling lawa daripada kasut lain yang kita ada. Kita sayang. Maknanya kita punya. Betul tak kalau saya kata lagu tu? Kita punya. Tapi di masjid,
Allah ajak kita. Hampa punya, bila bertembung dengan aku punya, hampa punya letak dekat luar. Hampa sayanglah lagu mana pun, saya sayanglah lagu mana pun, saya punya bertembung dengan Allah punya, saya punya kena letak dekat luar. Mahai lagu mana pun, hantar dekat luar. Sebab ni rumah Tuhan, bukan rumah ham. Nampak tak? Dia ajak kita supaya kita faham. Bila nak istiqamah, benda isu kita bincang, bab hati, bab apa, ini Allah punya. Kalau hang tak minta kat Tuhan, macam mana nak dapat? Bukan kita punya. Tak boleh faham, tak nampak? Ha, itu baru kasut dekat luar. Maknanya, apa saja hak dalam hidup kita bertembung dengan hak Allah, hak Allah kena pergi dulu. Hak kita lempak luar. Cuba duk try buat pakai kasut kat dalam. Mampuih satu masjid tabuhan. Betul tak betul? Ha. Automatik. Ni pasal apa bawa main naik kasut ni? Oh, mula dengan mata duk jegi kan. Pasal apa duk naik pakai kasut takkan tak mati? Boleh boleh bergaduh. Sebab apa? Hak Tuhan. Hari ni, bila bertembung hak kita dengan hak Tuhan, kita selalu pihak kita dulu. Contohnya kita mesyuarat bincang kan. Kita nak bincang tajuk nak mai semayang subuh ni. Kita nak bincang tajuk ni. Tiba-tiba kita duk cenderung kepada hak kita. Ni kita semua nak kena kerja ni. Dia nak pergi kat kerja dulu. Dia tak mau mai. Cuba cenderung sikit kat Allah punya sikit. Ha, dia, jadi bila kita duduk masjid, kita akan reti. Siapa yang banyak duduk masjid, dia akan reti. Oi, hak aku dengan hak Tuhan kalau bertemu, hak aku kena lempak luar. Satu. Dua. Ni contoh mudah je saya bagi. Lepas tuan-tuan masuk dekat dalam masjid, kasut dah letak dekat luar, tuan-tuan akan pergi ambil air semayang, tuan-tuan mai duduk dalam masjid. Okey. Air semayang tu panjang bincang dia. Banyaklah benda-benda. Air semayang kita letak tepi sat dulu. Kita tengok lepas ambil air semayang, tuan-tuan mai duduk sini. Nak dengar ceramah. Okey. Biasa kuliah maghrib orang akan bagi sampai pukul berapa? Dekat sini biasa orang bagi sampai pukul 9. Betul? Tuan-tuan duk tambah-tambah masa. Betul kan? Sebab ceramah perdana dia naik up sikit 5 minit, 9-5 minit. contoh. Okey. Daripada daripada pukul 8, bukan 8, 7 maghrib tak salah, 7 sampai pukul 9, 2 jam dia duduk dalam ni, semua boleh duduk tenang, you know. Saya yakin, apa dia? Tak ada siapa berani kentut. Betul eh? kalau nak rasa pun dia duduk kemut, duduk naik ke atas. Duduk kemut, duduk bagi naik. Muka duduk tahan, biru-biru muka duduk tahan tu. Tak, kita tanyalah soalan, tanya aja. Bukan apa, kentut berdosa? Hai, mana pula berdosa? Kentut, apa, tak boleh ke? Ajar, apa, tak boleh kentut lah orang perempuan. Hai, dia kata tak boleh ustaz. Berdosa besar. Hai, dah, mana ada. Betul tak? Kentut bagus tak? Bagus. Tapi berani buat? Oh, tobat lahum dalam masjid. Aku tak nak berani buat. Oh. Kalau semayang terawih, ni kuliah maghrib. Kalau terawih 20 rakaat, dia berani tahan tu. Macam saya sendiri. Saya kalau terawih tu, kita makmum. Bukan imam. Kita kalau duduk soft belakang lah, kita kata. Hei, tahan. Sebab kalau dia kentut sekali tu, dia dah keluar tengok more. Hei, hampa jangan harap masuk balik tu. Oh. Bercinta lah masuk. Betul tak betul? Apa? Apa pengajaran kita dapat bila kita mana nak belajar istiqamah yang masjid ajak kita dengan kentut? Apa dia? Jangan kira isi perut kita seorang. Ya. Orang lain pun ada isi perut. Orang lain tahan. Cuba tengok kalau pakat-pakat lawan kentut tengok dalam ni. Jom kita try tengok. Semayang Isyak satu lagi, Tok Imam kita pula tadi baca sepatah-sepatah. Kita dengar pun duk seronok. Tok Imam rukuk, Allahu Akbar. Brum, Tok Imam kentut. Tu dia. Hak kena soft pertama. Hak kena soft pertama. Kena soft pertama. Soft kedua dengar bunyi kentut Tok Imam. Soft kedua gelak kat soft pertama. Badan muka siapa suruh duduk soft pertama? Soft pertama geram sangat eh. Sujud tu kentut pula kat soft kedua. Soft kedua kena, soft ketiga gelak. Soft kedua kentut, soft ketiga tu dia sampai ke belakang, sampai ke orang perempuan kentut dia ke hujung. Apa jadi jemaah kita semayang Aisyah sekali lagi lingkup tengok saya macam tu lah. Nak istiqamah nak buat ibadah,
Jangan kira marah kita seorang, jangan kira benci kita seorang, jangan kira kita punya meluat kita seorang. Orang lain pun ada marah, benci, meluat orang lain. Orang lain tahan supaya kita boleh istiqamah sama-sama. Dah kalau kau, maaf, dah kalau kawan ni dia duk kira marah dia aja, dia duk main ni kata ni apa, terawih duk buat 8, kita kena buat 20. Hak kawan ni jenis nak marah, dia kata kenapa 20 nak buat 8. Lah, siapa pun tak istiqamah nak main masjid. Orang kata, main pun buat apa, asyik duk bergaduh. Nampak? Jangan duk kira isi perut kita, duk marah kita saja. Orang lain pun ada. Tapi bila kita simpan, kita buat sebab marah bagus tak? Marah bagus. Ada certain waktu memang kena marah. Kalau orang yang ajnabi nak salam dengan bini kita ke apa? Hai, kita kena cengil. Marah bagus tak? Bagus. Sehat tak marah? Sehat. Menunjukkan kita normal. Tapi simpan. Sebab orang lain pun ada juga. Ini dalam tajuk membina komuniti masyarakat dan menjaga nak istiqamah sama-sama. Boleh faham eh? Dua, tiga. Apa ya? Tuan-tuan dah ambil uduk semua, tuan-tuan duduk dah jaga kentut tak mau kentut. Kapet masjid, kapet. Saya tak tahulah betul ke tak. Saya masuk masjid ni tadi bila pijak tu rasa terbang. Rupanya kapet baru. Oh, patutlah pijak tu rasa tak pijak tanah. Rasa terbang-rebang. Kata ni kalau berdiri lama boleh ni. Kalau kata pasang ni masa Ramadan hari tu, kira 25 rakaat tu. Bukan 20 lah, 25. Sedap. Maaf. Ini bukan cari gaduh. Bagi kenyataan saja. So, jangan gaduh. Maaf eh? Saya yakin kapet tuan-tuan masjid ni nak banding kapet dengan hotel no, apa nama, Istin Hotel, Vistana Hotel, kan dia ada kapet dalam hotel kan. Saya yakin kapet masjid tuan-tuan lebih murah daripada kapet hotel lebah. Betul? Okey, tak apa kita tanya. Ni kapet baru kita tanya. Ni pasang semua ni berapa? RM36. Woi, murah sangat. RM36,000. Ni pasang hak semua ni RM36,000 besar ni. Tuan-tuan rasa kalau hotel pasang besar ni berapa puluh ribu tuan-tuan? Ke ratus ribu ke juta? Maknanya beza kan harga dia mahal, betul tak? Tapi sebab kapet ni duk tang masjid, orang masuk dekat dia buka kasut, saat lagi bila semayang sampai masa kita sujud, kita cium dia. Mulia kapet ni. Kapet hotel mahal lah tak mana pun. Orang jalan atas dia pakai kasut, baru tak sah masuk jamban dengan kasut tu, latam atas dia dengan kasut tadi tu. Hina kapet tu. Pasal dia duduk di hotel, dia bukan duduk di masjid. Tengok saya, samalah seorang manusia itu dengan sekeping duit RM50 dengan duit RM1. Duit RM1 bagilah elok kerah cantik letak depan ni, ambil duit RM50 tu, konyok RM50 tu lempak depan ni. Tanya tuan-tuan nak duit RM1 ke RM50? Semua orang nak yang RM50. Saya kata, ai, duit RM1 ni elok, duit RM50 ni dah konyok dah. Orang tak akan tengok pada luar dia, orang akan tengok pada nilai dia. Samalah manusia yang duduk dalam masjid, nilai dia RM50. Walaupun kita tengok baju dia biasa, dia tak pakai kot macam orang duduk di dalam hotel. Anda faham maksud saya? Yang tu dia ajak kita. Jadi bayang, kita main masjid, kita jumpa orang, orang kata, ui Allah, jumpa lagi, bagus, hampa suka main masjid. Orang puji kita, bagus. Dia bakar kita untuk nak istiqamah duduk. Apa benar yang kita buat? Ha. Lagi? Semayang. Eh, dah.
azan. Contoh saja tanya orang ni, orang sebab depa habaq saya tujuan tukar kapet baru ni sebab orang kat sini kuat semayang, kuat main mengaji. Dia tanya soalan, tak soalan umum ya. Dalam azan berapa kali sebut nama Allah? Ai nampak macam baru kira. Ha kah? Ha haja oi. Haji kah? Dalam azan berapa kali sebut nama Allah? Alif lam ha. Allah Allah. Berapa kali dalam azan? Kira lah, tak apalah, memang nampak muka duk berkira pun. Duk berkira, kira lah, tak apalah, habaqlah jawapan berapa. Hang lekas. Hang 9 noh. Ha, lagi? Dia mesti ada jawapan lain. Ha, 9 lagi? Ada kurang daripada tu. Hang lekas? 9, setuju. 11. Nampak bezalah. 9 11. Hang lagi? Mak tak ada 13. 13 tak apa. Boleh duk pilih pula. Jumlah nama Allah alif lam lam ha dalam azan ada 11 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, kan alif lam lam ha. Lepas tu ulang lagi sekali kan. Allahu akbar, Allahu akbar, 4 kali. Ashhadu an la ilaha illallah. Alif lam lam ha lagi, Allah. Ashhadu an la ilaha illallah. 2 kali lagi ulang. So 6 kali. Ashhadu anna Muhammadan rasul. Ha, Allah lagi alif lam ha. Ulang lagi 2 kali. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 kali. Jadi 6 8 dah. Lepas tu hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alas falah. Allahu akbar, Allahu akbar. Jadi 8 campur 2 10 dah. La ilaha illallah lagi sekali alif lam ha. 11 kali. Azan 11 kali nama Allah. Qomat lagi sekali baru nak kira pula. Kira lagi sekali ha. Tolak, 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 dapat 7 kali haji, hajah, 7 kali. 11 kali azan, qomat 7 kali, 18 kali. Baik, betul ya? 18 kali. Kemudian semayang, macam kita semayang maghrib tu, tu ambil je, ambil maghrib eh. Tok imam tu Allah, ah, sebutlah Allah mula-mula sekali. Allahu akbar. Tak tangan Allahu Akbar Kabira. Betul? Walhamdulillah. Lagi sekali lah. Kasira. Wasubaha. Ha, lagi sekali. Bukratan wa asila. Sampai hujung. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Oh, lagi sekali. 4 kali main dekat situ. Itu mukaddimah saja dah 4 kali. Lepas tu, a'udzubillah. Dia baca secara senyap biasa. A'udzubillah. Allah lagi. Bismillah, Allah lagi. Alhamdulillah, Allah lagi. Banyak. Lepas tu imam baca surah ha? Allah, Allah lagi rukuk. Bangun. Sami'allah, Allah lagi. Sujud. Allahu Akbar, lagi sekali. Bangun. Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Bangun. Allahu Akbar. Betul tak? Okey, tolak yang tu semua, ambil tahiyat akhir pula. Tak payah rakaat kedua, tak payah kira. Rakaat ketiga tak payah kira. Tahiyat akhir saja. At-tahiyyatul mubarakatus salawatu thayyibatu. Ha, Allah lagi. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatu. Allah lagi. Assalamualaina wa ala ibadin. Allah lagi. Lepas tu ashhadu an la ilaha. Ha, Allah lagi. Ashhadu anna Muhammadar Rasul. Allah lagi. Lepas tu Allahumma salli ala. Allah lagi. Habis baca innaka hamidun majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Allah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. La ilaha illallah. Punya banyak ada habaq kat kita bisik Allah. Masjidnya yang ada lagu tu. Semayang seorang tak bunyi. Dia lagu ibarat Piramli kata, betul? Ajis baca bunyi syair. Sudin baca bunyi Arab. Ramli baca tak bunyi langsung. Tak, tuan-tuan jujur dengan saya. Kita semayang seorang-seorang kat rumah, Allahu Akbar tak bunyi.
Takbiratul ihram ni apa ni? Hak lain semua. Sebab kita orang mengaji, kita tahu yang tu hukum dia sunat. Betul tak betul? Macam mana tuan-tuan nak istiqamah dengar nama Allah? Masjid lah. Pasal apa banyak kali sebut nama Allah? Ha? Pasal Nabi kenal kita, dia suruh kita main masjid. Bila kita main masjid, Allah cipta kita. Lagi dia kenal kita. Pasal apa? Sebab Allah tahu resam kita. Maaf lah, ni bukan nak act dengan apa. Bukan tau. Ni nak bagi contoh. Bukan act. Wallahi wala fakhra. Nabi Aikah kata kita. Wallahi wala fakhra. Bukan belagak. Bukan nak act. Nak bagi tahu saja supaya nampak. Apa dia? Orang pening iklan lah. Saya rasa tak sampai sebulan, dua bulan. Iklan naik saat lah. Tuan-tuan, malam ni ada ceramah Ustaz Don. Tuan-tuan mai. Pasal apa tuan-tuan mai? Pasal apa tuan-tuan percaya kat saya? Pasal apa tuan-tuan tahu kata saya bercakap malam ni, tuan-tuan yakin tuan-tuan akan boleh dengar benda yang elok. Pasal apa? Tuan-tuan duk dengar nama saya selalu. Bila dengar nama selalu, kita akan timbul yakin. Pasal itu Allah suruh ulang nama dia banyak kali supaya yakin dengan dia. Baru boleh main istiqamah. Betul? Ha. Tempat lain tak boleh dengar dengan nama Allah banyak kali. Tak, mana boleh. Setahu saya tak ada tempat boleh lawan masjid untuk sebut nama Allah banyak kali. Hak tu tak kira lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astau. Ah, lagi sekali, tiga kali dah. La ilaha Muhammadur Rasul, la ilaha Allah daula syarikalah sampai habis. Lepas tu Allahumma ajir, Allahumma ajirna minana. Lepas tu Allahumma antas, Allahu akbar lagi sekali. Habis tu pula Fatihah lagi sekali ulang. Auzubillah, bismillah, alhamdulillah. Lepas tu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Betul? Habis yang tu ilahan ana ya rabbana subha. Ha, 33 pula. Lepas tu subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah iman qaiman abada. Oh, alhamdulillah lagi pula 33. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar. Allahu akbar pula 33 lagi. Mana boleh tempat lain buat lagu tu? Rumah kita tobatlah rumah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bangunlah. Betul tak betul? Ha. Walaupun kita bukan Wahabi, betul? Ha, dekat rumah semua jadi Wahabi. Sebab lepas sembahyang tak zikir. Betul tak? Ha. Jadi sebab tu Nabi dia sampai baginda sampai Madinah, aku nak istiqamahkan umat Islam supaya naik lagu tu, bam, dia bina masjid dulu. Sebab tu tempat ni kalau kita nak tahu happening tak happening, maknanya iman kita cantik ke, amal orang Islam dekat sini comel tak comel, masjid dia. Ha. Mesti macam tu. Mesti macam tu. Okay, tengok lah. Tadi saya cakap yang pasal sembahyang subuh tak habis kan? Bila dah kenal topik dia, baru kita masuk sikit lah. Okay, cuba tengok Nabi Abang kita. Sembahyang yang paling berat bagi orang Yahudi. Ah, Yahudi pula dah. Yahudi mabuk mana? Sembahyang yang paling berat bagi orang munafik adalah sembahyang isyak dengan sembahyang subuh. Tuan-tuan, sembahyang subuh ni dia jadi kayu ukur tau. Kita heran lah, pasal apa sembahyang subuh jadi kayu ukur? Okey, okey, okey. Eh? Tu hadis Nabi kan? Tuan-tuan bisa dengar tak hadis yang ustaz-ustaz duk mai bagi tahu? Bukan hadis lah, dia macam kata-kata hikmah. Apa dia? Jangan harap tuan-tuan boleh lawan Yahudi kalau sembahyang subuh tak sama macam sembahyang Jumaat. Bisa dengar tak kata-kata lagu tu? Bisa dengar kan? Ha, itu kata-kata betul. Tapi saya tanya, maaf. Saya tanya tuan-tuan, pasal apa kena buh subuh? Awak maghrib tak boleh lah? Maghrib masjid ni macam semayang Jumaat? Tak juga. Tapi siapa tak kata lagu tu? Tuan-tuan jangan harap boleh duduk lawan orang Yahudi kalau semayang maghrib tak sama macam semayang Jumaat. Siapa tak kata lagu tu? Siapa tak kata semayang lohok? Contoh masjid negeri kan? Masjid negeri semayang Jumaat ramai kan? Betul kan masjid negeri? Masjid Perda. Ramai kan orang semayang Jumaat? Baik. Semayang lohok. Siapa kita tak kata lagu tu? Sebab lohok ni tak dapat ramai macam Jumaat. Siapa kita tak kata? Jangan harap boleh lawan Yahudi kalau semayang lohok tak sama macam semayang Jumaat. Siapa tak kata lagu tu? Pasal apa dia sangkut dengan sembahyang subuh? Saja aja tanya tuan-tuan. Sebab nak bagi, bukan nak ni, kita mai hari ni, kita nak bincang, saya nak bincang benda yang untuk masyarakat. Sebab saya bukan boleh mai selalu. Kalau ustaz yang mai selalu, dia boleh bincang. Tajuk, macam contohnya, hubungan sonsang, manusia pelik dan sebagainya. Yang dulu. Pasal apa? Dia mai selalu, dia boleh follow up tuan-tuan. Saya mai sekali-sekala. Sekali-sekala apa? Sekali je lah. Sekala tu tak ada lah. Ha, baru sekali saya main, betul tak kan? Ha.
Saya amai sekali, takkan saya nak cerita benda-benda yang buatkan saya tak boleh follow up tuan-tuan. Jadi saya amai ni, saya nak tinggai benda yang untuk community buat, dapat manfaat. Sebab saya duduk di negeri yang community masjidnya legend. Saya duduk kat Selangor, saya orang Pulau Pinang, saya duduk kat Selangor, saya duduk kat Bangi. Bangi tempat dia, dia punya cara mengaji masjidnya. Wuh, ya Allah, Tuhan saya tahu. Tuan-tuan, ini cerita saja lah, cerita saja. Masjid negeri Shah Alam, dia punya kutip Jumaat minggu dia, maknanya tiap-tiap minggu, every week benda yang sama, weekly, orang panggil weekly tau. Paling lekeh RM40,000. Bayang orang dia macam mana. Bukan ramai, dia punya jiwa dia. Saya duduk tempat lagu tu, tu tak saya kira Bangi lagi, Masjid Hasanah. Ha. Bila saya pergi duduk sana, bila saya balik sini, saya nak share apa orang sana buat, macam mana mereka bina ke community. Sehingga kan, maaf eh, arwah Dato' Aronim ni sahabat kami, apa saja yang Selangor dengan wilayah persekutuan buat, insyaAllah negeri Ling akan turut. Sebab dia jadi sebagai kayu aras, orang Ling jadi contoh teladan. Saya duduk kat situ, tapi saya sayang negeri saya. Orang kata, you can take me out of Penang, but you cannot take Penang out of me. Ha. Hang boleh tak aku tahu tak mana, tapi hak Penang duduk dalam ni, hang jangan main-main. Ha. Betul eh, bukti dia, saya ada bagi, saya ada contoh tu. Bukti dia tuan-tuan, hari tu sembahyang raya, sembahyang raya korban. Saya setiap kali korban, saya tak balik. Saya akan korban kat kami punya tempat lah. Dah raya kita balik kan. Raya korban, kita nak semelih pun, kita duduk kat tempat kita bangi. Habis sembahyang raya, khutbah. Habis khutbah, kira duduk salam-salam nak balik. Saya duduk belakang. Habis, orang semua nak balik. Bila bangun tu, tuan-tuan tahu siapa yang main dekat saya tangkap gambar dulu? Ramai-ramai. Semua geng nasi kandang. Ha. Bukan orang Melayu. Jenis Bangladesh, Pakistan, yang geng-geng nasi kandang yang kami nak makan selalu. Duk nyumbang. Mereka main tangkap gambar dengan saya dulu. Mereka bagi kamera kat orang Melayu pula tangkap gambar. Saya kata kat orang Melayu, ni hampa tengok jiwa nasi kandang aku macam mana. Ha. Belum hampa sampai, geng ni main dulu kat aku. Ha. Eh, bila saya main ni, saya nak share dengan tuan-tuan benda yang macam mana mereka bina kita. Macam mana mereka bina untuk orang. Eh, tak boleh. Allah, benda yang Allah punya, mesti A1 dia. Ha, macam mana? Okey, contoh dia, subuh. Ha? Subuh, subuh. Okey, soalan dia, pasal apa subuh? Dia mesti ada sebab. Rupa-rupanya, subuh, kalau saya tanya tuan-tuan, apa makna subuh? Tuan-tuan boleh jawab kat saya, tarah mana? Tuan-tuan boleh kata subuh tu makna pagi. Betul tak betul? Tuan-tuan, dalam Quran rupanya, dia ada sepotong, dua, tiga potong ayat Quran yang guna perkataan subuh. Tapi maknanya bukan subuh. Contoh, wa'allafa baina qulubihim. Dengar elok-elok. Wa'allafa baina qulubihim fa'asbahtum. Nampak subuh? Fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Apa terjemahannya? Terjemahannya, dan Allah lah yang menyatukan hati kita. Maaflah tuan-tuan, maaflah sikit-sikit yang sentuh ayat dia. Apa dia? Sebab tu semua benda yang kita bincang tadi, semuanya ubat hati. Apa dia pertama tadi? Kasut, betul ya? Saya beritahu kasut. Kasut tu hak kita bertembung dengan hak Allah. Benda yang duduk dalam ni. Masuk, kentut. Apa dia? Marah apa semua. Betul tak? Dia duduk tang sini. Kapet masjid, nilai manusia, dia duduk tang sini. Betul tak? Sebab apa? Tuan-tuan kalau nak jaga masyarakat matang nibung, Allah dah habaq dah. Wa allafa baina qulubihim. Nak bersatu, kena bersatu hati. Bukannya bersatu soft semayang rapat bau semata-mata. Kalau bau rapat, buku lali rapat, tapi hati tak rapat, saat lagi lepas bagi salam, kita bergaduh. Allah habaq. Wa allafa baina qulubihim, akulah yang satukan hati depa. Fa asbahtum, tinggal dulu, kita kata subuh kat situ, okey, kita tinggal. Dan subuh, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, dan subuh nikmat itu menyebabkan mereka jadi sahabat. Eh, tak kena subuh dekat situ, mesti ada makna lain.
Rupanya bila kita baca balik tu Arab kata fa asbahtum, makna dia menjadi. Tengok ayat ni, eh? Dan kami satukan hati mereka, menjadilah dengan nikmat itu mereka sebagai saudara. Maknanya apa? Nak tahu kita ni menjadi tak menjadi hari tu, subuh kita lagu mana? Ha. Ui, power tuan-tuan. Sebab tu Nabi dia start, dia nak tengok benda tu. Eh, orang Madinah aku mesti nak kena tengok depa. Cuba tanya cikgu kalau yang ada dalam ni. Ni, ustaz jalan, cikgu betul. Cikgu Supian ada. Apa dia? Istilah yang digunakan oleh Lani, Kementerian Pendidikan daripada tahun 2013 hari tu. Apa dia? Kemenjadian pelajar. Tapi heran saya, macam mana nak bincang menjadi pelajar kalau kita tak ada silibus anak-anak kena semayang subuh dulu. Ha, tu tak syok. Oh. Macam mana kita nak buat formula kita, hak kita, kalau bertemu dengan hak Allah? Mesti hak Allah kena pergi dulu. Kan mesti kena ada silibus. Sekolah mesti kena ada macam semayang subuh sama-sama ke. Benda yang macam tu baru boleh jadi. Contohnya, maaf, eh, sekolah buat keluar perkeliling. Perkeliling khusus kepada ibu bapa. Contoh macam sekolah saya. Saya dulu sekolah Kebun Sirih. Oh, saya tak perkenal diri kat tuan-tuan lagi, no? La ilaha illallah. Jadi macam penyangok no main tahun sini tiba-tiba. Nah, nama saya Don Daniel bin Don Biyajid bin Mustafa bin Hamidun bin Abdul Qahar bin Sulaiman. Saya orang Bukit Tajam. Saya lahir kat hospital besar Bukit Tajam. Sekolah tadika saya sekolah Masriah. Sekolah rendah saya sekolah Kebun Sirih. Sebab tu tujuan saya balik kali ni. Saya balik untuk pi duduk sekolah Kebun Sirih. Budak nak UPSR, tapi kita sebab kerja, kita boleh cuti 2 hari je. Sebab tu hari Senin dengan Selasa je saya ada untuk UPSR. UPSR 4 hari. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Saya ada Isnin ya. Dengan Selasa, hari ni dengan esok. Apa dia kami buat? Start daripada semalam, kami buat semaya maghrib berjemaah dekat tempat perhimpunan sekolah tu. Semaya maghrib bersama-sama, baca Yasin, tausiah. Saya bagi kalam taujihad. Semalam kalau tuan-tuan ada, kira budak-budak tu saya bagi macam esok nak perang. Ha, betul tanya budak-budak. Saya bagi macam nak perang tu. Hampa tau, ni contoh yang saya kata semalam lah. Ni, tengok ni yang duk main gambar ni. Saya kata apa? Esok pagi, banyak pagi tadilah. Saya kata semalam. Esok pagi, kita akan semayang subuh. Kita akan baca Yasin. Kemudian, kami semua akan tunggu tang sini. Hampa semua nanti masuk dalam Dewan Periksa. Time tu, hampa dengan Tuhan saja ada. Kami semua tak ada. Oh, sampai cakap lagu tu, budak-budak. Macam nak pergi perang. Itu, saya bagi tausiah. Lepas tu semayang Aisyah. Lepas tu semayang Hajat. Pagi tadi, 5.50 semua ada dekat sekolah. Semayang subuh berjemaah sebelum masuk Dewan. Esok pagi buat lagi sekali. Hari ketiga keempat, serah kat mereka dengan Allah Ta'ala je lah. Tak boleh lah. Balik nak pergi kerja. Ha. Tu tujuan saya balik tu. Sebab kemenjadian mesti dia letak dekat subuh. Ha. Sebab itu benda subuh kita kena discuss every week. Dia kena buka perangkaan. Eh, pasal apa kita ni dah dekat 3 tahun dah ni? Eh, ni kapet baru dah ni. Pasal apa orang tak main semayang ni? Apa sebab? Takkan kapet dulu kita kata sebab kapet kita sagat kepala berdarah. Dah lah. Tu dulu lah ni dah hello. Dah tu kita sajalah kan. Kita duk bincang. Bila bincang kata, dulu kita kata sagat kepala berdarah. Lepas tu orang tak main. Depa setiap kali nak sujud bercinta rasa macam berjihad. Letak-letak pula Allah. Rasa macam kena anak panah. Ha? Betul tak betul? Ha. Lagi kita tukar kapet baru. Tengok-tengok tukar. Tak main juga. Maknanya bukan masalah kapet. Jadi mesti ada masalah. Ha, bincang. Benda ni kena bincang. Memang kena bincang. Baru kita dapat resolusi. Oh, rupanya masyarakat kita kena bincang serius. Sebab nak tahu menjadi tak menjadi. Dia letak dekat subuh. Okay, ya. Itu contohlah. Habislah. Apa Nabi buat mula-mula? Nak istiqamah, Nabi buat apa mula-mula? Masjid. Betul ya? Masjid. Selesai ya? Okey. Step yang kedua. Tu, tak apa-apa nak lama tu. Nak pukul 9 lah. Habis lah ni. Tinggal lagi ni. Ha. Ha. Eh, jangan. Jangan, Ustaz.
Memang hak yang duduk ni rasa sat sebab duduk. Hak bercakap rasa lama. Hak bercakap rasa lama. Okay. So, yang kedua, lepas masjid, yang kedua, Nabi satukan antara Muhajirin dan Ansar. Yang ni susah sikit, tajuk dia panjang. Boleh bincang, tapi tajuk dia panjang. Nanti kita bagi beberapa poin-poin penting saja. Saya bagi dulu empat benda utama tadi. Nak istiqamah, jaga empat ni. Sebab, ni contoh dulu lah. Maaf. Ini contoh dia. Daripada masjid tadi, kita akan kenai orang. Kita kenai orang. Contoh, ada orang mai daripada Batang Pasir. Dia mai mayang ni. Dia duduk beralih tu. Dia bagi salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Macam kenal. Saat lagi habis mayang, berjalan. Mana? Weh, hang bukan. Dia kenal tak sini. Jadi kita kenal orang. Bila kita kenal, kita akan bersaudara, kita akan kawan, kita akan duit elok-elok. Bila kita duit elok-elok, dia akan jadi syok. Cuba kita try ambil bila jadi bersengketa. Bersengketa. Maaf. Saya ambil sebab budaya orang Melayu. Minta maaf saya ambil. Apa dia? Beza politik sudah. Berapa ramai orang yang lari daripada sembahyang kat tempat ni? Bercerai oh kita punya apa? Kesatuan. Bercerai. Bila bercerai, bila berpisah, bila jadi berentak. Cuba tengok kalau ada mesyuarat. Kita bercakap nak orang masjid bercakap, orang yang ada kepentingan peribadi atau kepentingan politik yang lain, dia jadi tak setuju dengan kita. Dia jadi nak lawan kita. Bila jadi logo tu, program boleh buat? Tak boleh. Macam mana nak istiqamah? Sebab tu Nabi tahu benda ni. Tambah Ansar, siapa tu? Aus dengan Khazraj. Berapa ratus tahun yang bergaduh? Betul tak betul? Ui, kalau Nabi sampai, takat orang kata apa? Pilih tempat duduk. Okey, saya tak tahu tuan-tuan biasa duduk negara Arab tak tahu. Kalau orang yang pergi Mekah, Madinah pun saya rasa tak ada yang tengok kot. Kami yang duduk dekat negara Arab, kami bisa tengok. Betul Ustaz Jalan? Bergaduh kerusi nak minum teh lah. Allahu Akbar. Dengan kerusi, dengan teh, dengan meja, dengan toke semua kena balun. Asyik bergaduh pasal apa? Nak ambil kerusi, nak duduk minum. Dia punya gaduh dia. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hak tu baru duduk. Belum lagi tengok bola. Allahu Akbar. Tanya Ustaz Jalan. Hoi, depa hantu bola tu Arab ni. Dia tengok bola duk sokong, katalah geng dia orang ni, geng hak lawan ni duk pi camdek dia. Tahu camdek yang kita kata camdek kan. Geng ni duk pi camdek dia, dia kena tu sat lagi dia ambil kerusi tu perum dia lempak kat kawan sana. Kawan sana dia mengelak. Ai dia kata kau ajak depa ni, ambil kerusi ni lempak pula. Yang duk menjerit siapa dia? Tokek kedai. Hoi, kerusi aku. Sungguh. Okey. Yang tu umum lah. Umum. Maksudnya tempat saya belajar apa semua. Saya abang dulu sikit. Apa dia? Tuan-tuan, kalau kita jenis duk bertengkar, kita tak boleh nak buat kesatuan, tak boleh nak istiqamah, tuan-tuan nak ambil pengajaran, tuan-tuan tengok Kemboja. Kemboja merdeka lebih awal daripada Malaysia. 1953. Jangan lupa yang tu. Tu sejarah. 1953 Kemboja merdeka. Kita 1957. Tapi tuan-tuan beritahu dekat saya. Maaf, ni bukan hina orang. Ini kenyataan. Antara Malaysia dengan Kemboja, yang mana lebih maju? Tuan-tuan tahu jawapan dia. Pasal apa jadi lagu tu? Tengok saya. Seolah-olah tak boleh nak istiqamah perkembangan negara dia. Pasal apa? Sebab Kemboja terkenal dengan istilah Kemboja tak pernah aman lebih daripada 5 tahun. Hoi, jangan buat pasal tuan-tuan, jangan buat pasal benda ni. Saya pergi Kemboja, saya duk tengok benda tu tuan-tuan. Orang tua-tua Kemboja, kalau tuan-tuan pergi, orang tua-tua Kemboja, hak jenis umur 60, 70 umur, kalau duk lintas depan tempat yang orang bunuh ramai-ramai tu, menangis sampai hari ni. Lintas tempat tu teriak, lintas tempat tu teriak. Sampai hari ni anak-anak Kemboja mana pergi sekolah? Peratus tak pergi sekolah tu boleh mencecah sampai 80%. Tuan-tuan tahu? Pasal? Pasal hak bertengkar punya pasal tadi. Lah ni baru mereka duk naik. Tertinggal daripada kita 20 tahun yang kebelakang. Pasal? Bertengkar.
Kita pasal kita tak tahu macam mana, maaf-maaf ni yang mana kita hak muda macam bayar saya ni, yang jenis kuat bertenggak ni, dia tak biasa tahu macam mana apa matang nibung, nak dapat matang nibung hari ni macam mana. Dia bukan biasa duduk masa zaman Jepun lepas bomnya. Betul, orang tua-tua dia tahu hargai benda tu. Hak muda dia mana tahu. Dia duduk ingat matang nibung lahir-lahir dah memang lagu ni dah. Masya Allah, tabarakallah. Oh, cantiknya matang nibung. Dia ingat lagu tu. Dia tak tahu skipnya susah nak dapat lagu ni punya keadaan. Dia tak tahu. Bergaduh. Ha, ui, bukan senang. Kita pergi tengok, kita heran. Oh, kalau kita search gambar Kemboja 1954, setahun lepas merdeka, dua tahun lepas merdeka, jalan raya dia lagi maju daripada kita masa tahun 1957. Tahu? Ha. Ui, janganlah tuan-tuan. Sebab tu dalam duduk komuniti ni, dalam kumpulan WhatsApp, tak sah duduk bangkit soalan yang boleh duduk bertengkar. Tak sah. Macam kita kata tadi, jaga, simpan, simpan. Kena simpan. Jangan duduk provoke benda pelik-pelik. Nanti tempat kita tak dan maju, anak-anak generasi bawah tak dan menjadi. Sebab nak menjadi, dia mesti istiqamah. Nak start istiqamah mesti dengan masjid. Selepas masjid mesti bersaudara. Itu dua lah. Itu contohnya. Dua. Tiga, apa dia? Perjanjian. Yang ni minta maaf, saya kena sebut. Antara orang yang kena take note, orang masjid. Apa dia? Kita dah tahu dah, resam manusia, dia ada perangai. Bila mereka naik, mereka pegang tampuk kepimpinan, masing-masing pakat nak tunjuk champion. Ada benda yang baik yang kita, bila dalam keadaan kita nak tunjuk champion, kita tak ada nak nampak benda baik yang orang lain buat. Maafkan saya, nah? Maafkan. Ni saya sebut sifat dulu. Nah? Cuba tengok. Dalam Malaysia, Perdana-Perdana Menteri sahaja. Naik Perdana Menteri baru, macamlah Perdana Menteri lama tak pernah buat baik. Naik Perdana Menteri baru lagi, macam Perdana Menteri dulu tak. Benda baik yang orang dulu buat, kita tak pernah sebut pun benda lagu tu. Pasal apa? Bila kita nak jadi champion, kita tak ada nampak benda orang buat. Especially benda melibatkan masjid. Sebab itu bila tuan-tuan rasa, contohnya, kita ada sifat kita aman, damai, tenteram, selesa. Kita ada formula dia. Contohnya kita nak wakaf, kita nak buat benda-benda lagu tu. Masjid kena ada perjanjian, kena ada satu rang undang-undang. Benda ni jangan ubah sampai bila-bila. Siapa saja naik, buat siap-siap perjanjian tu. Boleh faham tak? Macam Islam sebagai agama persekutuan, mujur orang dulu cerdik, dia letak yang tu sebagai perjanjian. Boleh faham? Selamat kita hari ni. Kita ni lemah benda perjanjian macam ni. Tuan-tuan nak tahu tak perjanjian tu penting tak penting? Kita akad nikah kahwin pun lepas tu kena baca perjanjian. Nama dia taklik. Tuan-tuan ada rumah sewa. Tuan-tuan bagi sewa dekat student. Student buat tahanan dalam rumah sewa tuan-tuan. Tuan-tuan nak halau keluar pun tuan-tuan tak berani. Sedangkan tuan-tuan punya rumah. Cerai kita sampai tahu lagu tu. Ha. Nabi tahu benda tu sebab benda tu penting. Nabi letak bina benda tu supaya kita boleh istiqamah. Maaf lah, tengok saya lah. Cuba tengok kepada negara-negara yang dia tak ada istiqamahkan agama tadi tu. Sorry. Dia tak ada perjanjian yang kuat pegang agama. Nak istiqamah, nak buat pergerakan pun tak boleh nak buat. Betul tak betul? Ha. Ui, benda ni penting. Sebab tu dalam keluarga, Tok Wan, bapak yang mana ada di sini, ada benda yang kita suka dalam keluarga kita, yang kita tengok kita buat dia jadi keluarga tu jadi terror. Contoh ni contoh eh. Contohnya, rumah aku setiap bulan kurang-kurang sekali mesti ada Tok Guru main rumah aku singgah. Ada berkat rumah aku. Benda ni kena sebut sebagai benda macam perjanjian, undang-undang dalam rumah tangga. Supaya anak-anak faham, esok dapat teruskan. Benda ni Piramli dah ajak dah dalam cerita Tiga Abdul. Dalam rumah ni ada undang-undang. Bila menantu duduk makan, Pak Mertua kena jadi hakim. Betul tak betul? Ha. Piramli ajak dah kat kita dulu. Sebab nak abang kita benda ni important. Tapi Piramli tak boleh cakap lagu saya. Dia cakap lagu saya, cerita dia semua orang tak boleh tengok. Ha? Kena ban. Ha? Betul tak betul? Ha? Dalam rumah ni ada undang-undang. Berapa kali dia ulang? 8 kali. Mula dengan abang dia, dua orang. Betul? Abdul Wahab dengan Abdul Wahid. Betul?
Masuk-masuk rumah, assalamualaikum. Assalamualaikum lah dah bila dia bagi salam. Dia kata, tuan, selamat pulang tuan. Selamat. Jalan, makan. Pergi duduk tempat makan. Silakan duduk ke kandang. Duduk. Silakan duduk adinda. Oh, dalam rumah ni ada undang-undang. Sekali dah ulang, nampak? Kalau suami duduk makan, isteri tak boleh duduk makan sekali. Isteri kena layan suami. Wow, ini macam dalam syurga. Betul? Depan doa tu kata, wow, ini macam dalam syurga. Okey, cantik. Lepas tu, pak mentua dia pula. Ayah anda, silakan duduk. Oh, dalam rumah ni ada undang-undang. Dua kali lah. Nampak tak? Dia duduk abang kat kita tu. Kita tak perasan. Kita duduk gelak, kau. Dia lupa. Dalam rumah ni ada undang-undang. Kalau menantu duduk makan, pak mentua kena jadi hakim. Abdul Wahid kata, wow, ini macam dalam kot. Oh, nak pegang, ambil bau. Hai, dalam rumah ni ada undang-undang. Kita tak makan, kita ambil bau saja. Betul lah? Tiga kali dah dia sebut. Lepas tu, lempak kain lap mulut tu kan. Lempak dia marah kan, dia bara kan. Dia bara pergi duduk tang sofa tu, duduk. Hei, tak boleh jadi ni, perut duduk lapak lah apa. Naik-naik atas tidur. Elok tak kerabat naik. Hei, mana mau pergi ha? Dan dia angkat tanda tu, no entry. Apa tu dia kata tak dibenarkan naik. Ini undang-undang siapa? Empat kali dah sebut. Ini undang-undang Tuan Sadiq Sigaraga. Lima kali dah dia sebut. Betul tak betul? Ha. Dia nak pesan kat kita dalam rumah kena ada undang-undang. Sebab itu agama bagi tahu kat kita, rumah tu kita letak peraturan. Siapa yang kita tak mau main rumah kita, kita kena state kan. Saya ada tuan-tuan. Memang ada orang yang saya sebut dekat isteri saya, orang-orang ni jangan jejak kaki dalam rumah aku tak suka. Ha, barulah hero. Rumah ni saya yang punya. Hani, kalau mai, luar pintu pagar ayah. Dia masuk, aku hambat dia nanti. Oh. Kita orang baik, bila kita cakap lagu tu, itu menunjukkan kata kita tegas. Aku tak suka dia ni ada dalam rumah aku. Ha. Pasal apa? Undang-undang. Pasal? Istiqamah. Nanti depa mai rumah kita, depa duk bawa mulut duk cerita bukan-bukan pelik-pelik, isteri kita yang kita duk bina jadi elok, depa duk jadi menepi belakang sana. Betul tak betul? Ha. Lepas tu bila kita nak buat, dia duk bergaduh dengan kita pula. Isteri kita jadi seteru pada kita pula. Bila seteru, dengar saya cuba tunjuk kat tuan-tuan, dia patah balik belakang. Boleh ngam tak? Mana boleh ngam? Dah duk jadi seteru. Bila tak boleh ngam, macam mana kita nak bina masjid dalam rumah kita? Nak semayang lah apa semua. Elok kita nak mula, baru nak pergi tandas, baru nak pergi ni. Dia jadi tak ngam. Bila tak ngam, lama-lama ni dia, kawan ni duk main. Syaitan duk main, dia syok, gaduh. Resam dia mesti sama sebab Nabi yang susun roadmap tu. Dan yang keempat, last. 9-5 minit lah, patut konti dah. Last sekali. Tapi, walaupun dia duk lah, dia termasuk dalam benda yang paling penting hari ini. Nama dia ekonomi. Nabi jaga ada semua. Oh, sekejap. Tak ada yang tanya tuan-tuan. Yang kata bila hijrah Nabi bina masjid, kita tahu Masjid Quba, Masjid Nabawi. Satu kan Muhajirin Ansar. Tahu dah kan? Perjanjian tu nama perjanjian apa? Perjanjian dia nama Piagam Madinah. Tuan-tuan terlupa lah. Pergi tengok balik Piagam Madinah macam mana Nabi buat. Okey, kita boleh buat kat rumah kita. Nah, Piagam Madinah. Sambung. Lepas buat Piagam Madinah, dah Nabi buat perjanjian. Nabi mai dengan tentera, dengan semua. Kira macam kalau cerita P. Ramli tu lah. Apa pendekar bujang lapu. Kan kawan tu mai kat rumah dia kan. Mai bawa geng. Sampan kapal kam ni RM700. Hak ni bayar sekarang juga betul. Ini P. Ramli main dengan apa pendekar Mustar apa duk main tunjuk dulu tu. Nabi pun main dengan geng-geng dulu tu duk buat perjanjian dengan orang Yahudi. Nama dia Piagam Madinah. Hampa langgar kami serang hamba. Hak tu ya Nabi nak apa. Bila dah start dapat lagu tu, orang dah mula nak gerun, Nabi buat apa? Nabi geretak dia apa? Dah. Nabi kata, "Okey, bab takut daripada takut dah. Tak usah duk bincang dah. Lah ni jom kita pergi conquer pasar-pasar pula." Pandai Nabi. So sama macam kita, tuan-tuan nak istiqamah, tuan-tuan kena ada duit. Tuan-tuan nak istiqamah, tuan-tuan kena ada duit. Jangan buat tawaduk yang jenis macam tak betul. Jangan buat macam tu, tak betul.
Sebab kalau tidak, macam mana kita nak istiqamah? Macam mana kita nak jadi kuat? Okay, jom kita bincang sikit, ha? Sikit ya? Boleh, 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 boleh. Hajah boleh duduk lagi dengan saya? Boleh lagi? Sikit lagi, ya? Haji boleh? Haji yang dekat luar boleh? Sikit lagi? Boleh? You're my friend. Okay, sikit lagi. Okay, ya? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, ini contoh sahaja, ha? Baik. Nak tunjukkan ekonomi umat Islam macam mana dia punya strong, saya bagi contoh saja dalam ni. Sekolah paling dekat mana? Sekolah mana? Sekolah paling dekat. Sekolah Tok Kandu. Dengan sekolah Pendanti. Sekolah rendah, sekolah menengah dua-dua ni. Sekolah rendah dua-dua. Okey, baik, sekolah rendah. Ada cikgu dia dalam ni? Cikgu Tok Kandu ada sini. Cikgu. Oh, cikgu. Segan kau kan? Takkan kata cikgu tak main mengaji lah, tak baiklah. Cikgu. Sekolah Menanti? Ada, cikgu. Cikgu. Oh, Jaya punya cikgu dah. Tak ada lah. Mungkin mesyuarat kau, UPSR. Sangka baik, sangka baik, sangka baik. Tak apalah, saya tanya tuan-tuan lah. Mungkin tuan-tuan pun tahu kot sebab dah sekolah dekat-dekat. Agak-agak sekolah Tok Kandu berapa orang belajar dia? Belajar. Tak tahu? Agak lah. Setiap jalan? Tak boleh. Tak tahu, tak tahu. Berapa? Pian tahu, Pian? Tak tahu. Berapa? Budak sekolah Tok Kandu. Tak tahu. Ha, tu cikgu belakang ada? Ada. Berapa? Berapa? 1,000 lebih. Ai, tu sekolah kaki lang. Sekolah rendah Tok Kandu 1,000 lebih pelajar dia. Dash. Ha? 6 kelas. Oh, macam kami dulu. Oi, dahsyat dia. Satu darjah 6 kelas. Uish, dahsyat. Okey, nombor ni banyak, sedap tu. Hang sedia. Sim. Ha, ni Hussein ni, Hussein ni bagus. Hussein ni, dia suara dia lunak, dia seorang baca macam 10 orang baca qasidah tu, saya suka dia. Ha. Dia selalu duduk ikut, dia tahu dah bila saya kata ready, oh, dia tahu dah kalkulator mesti kena ready. Tuan penasihat 25%. Hajah yang tadi ajar cikgu kah? Cikgu kah? PIBG. Oh, pekerja dia, tugas dia. Oh, admin, admin. Okeylah. Petugas dengan cikgu berapa orang? 100 dah. Ah, okey. Jadi maknanya 1,100 lah noh. Okey, khair. Saya bagi contoh ya. Ni nak tunjuk ekonomi umat Islam, cara dia macam mana. Kalau tuan-tuan nak tengok cara meniaga, tuan-tuan tengok yang Ustaz Badli Shah cerita macam mana Abdul Rahman bin Auf meniaga. Abdul Rahman bin Auf, dia beli unta. Dia pergi jual unta kat, dia beli kat, contohnya dia beli dekat Matang Nibung, dia pergi jual dekat Nuh, Bagan. Dia beli kat Matang Nibung, dia pergi jual kat Bagan. Dia beli kat Matang Nibung, dia jual dekat Bagan. Dia beli berapa kat Matang Nibung? Contohnya dia beli unta tu harga 500, dia pergi kat Bagan, dia jual 500 juga. I see. Macam mana nak untung? Dia kata break even. Eh, tak break even tak boleh. Sebab kalau nak kira break even, dari sini nak pergi Bagan, kena naik benda tau. Kena minum, kena makan. Hak tu semua kena masuk dalam modal patutnya. Maknanya rugi lah. Dia beli harga 500 unta, dia pi Bagan, dia jual harga 500. Dia patah balik, dia beli lagi sebab dia dapat 500, dia pi beli lagi. Beli jual, beli jual, beli jual, beli jual. Lah-lah dia dah jual banyak ekor, tiba-tiba berlaku satu fenomena. Apa dia? Unta yang dia jual, dia ambil tali dia simpan. Dia jual unta saja, tak ada tali. Maka orang beli unta tak ikat. Tak ikat, unta mengamuk kat Bagan. Unta mengamuk, mengamuk. Dia berkata, kami perlu tali ikat unta. Maka time tu baru Abdul Rahman bin Auf mai. Bila barang diperlukan, barang sikit, apa akan berlaku pada barang? Oh, harga naik. Masa tu baru dia jual mahal. Terror, bijak dia. Bijak dia. Itu cara dia. Nanti kalau tuan-tuan kena baca tu, baru kita boleh nampak macam mana cara. Tuan-tuan, sahabat Nabi orang istiqamah. Mohong kalau otak mereka cerai. Mereka cerdik.
Dia sebab bila sembang tajuk unta, tali unta ni, sekejap dia akan sangkut dengan Wahabi pun semua sekali, sekejap dia sangkut lah. Sungguh. Tuan-tuan tak percaya? Tuan-tuan tahu tak? Unta, tali ikat dia, dia kena ada dua tali sekurang-kurangnya. Satu, dia ikat tang mulut tu. Satu lagi cara nak ikat, dia ikat tang lutut. Kan kan getah, kan getah kan bulat lagu tu kan? Getah kan bulat lagu tu. Kalau kita nak ikat apa nama Allahumma salli alaihi wasallam. Ni lah apa plastik ke apa kan kita akan buat lagu ni. Kita akan buat lagu tu, betul? Ikat bulat lagu tu kan. Masuk dalam tu, bagi ketat dia kat situ. Jadi bila unta ada empat kaki, bila satu kaki dia lipat apa lock dia kat situ, kita bubuh break dia kat situ kan. Dia nak lari macam mana dia tiga kaki tak leh. Jadi duduk diri dalam situ. Dia parking lah. Bila dah buka lutut kan bulat, nak letak tang mana? Hak tu yang dia letak tang atas kepala. Yang orang panggil iqal. Iqal tu main daripada perkataan apa? Igal, igal tu main daripada perkataan iqal. Iqal tu lutut. Orang letak kat lutut unta, dia letak atas kepala lah. Ha tu sekejap nanti bergaduh tu. Tak mau. Lagi dia pun bukan boleh, dia pun suka tengok video kita, dia nak gaduh apa. Kita bagi fakta, dia pun tak mau dengar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok Imam Masjidil Haram, mana pakai igal? Betul tak betul? Asyik apa? Ha, dia tak pakai. Ha. Dia tak pakai. Mana mana biasa tengok Tok Syekh pakai? Mana? Walaupun cara pemakaian sama, tapi ikal mana ada? Sebab yang tu dia ikat unta. Kalau tuan-tuan pegang, tuan-tuan pergi beli dia pun, tuan-tuan akan tengok cara dia memang sebiji macam tali ikat lutut unta. Rupanya yang tu yang Abdul Rahman pergi jual yang tu. Jual unta tak jual tali. Jual unta sebab dia beli unta. Mana mana dia buka lah tali apa semua. Dia jual lah unta. Apa masalah dia? Rupanya dia duduk kumpul tali. Unta mengamuk kat sana. Dia dia, saya ada tali. Siapa nak beli? Dia ada jual tali. Untung dia dapat. Terus boleh buat bisnes. Terus kontrol ekonomi. Okey, tengok saya bagi contoh. 1,100 orang pelajar, termasuk dengan guru, dengan cikgu besar apa semua sekali, buat pengumuman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pelajar-pelajar sekalian. Ya, cikgu. Dan cikgu-cikgu sekalian. Ya, guru besar. Saya baru saja bincang dengan Ustaz Don. Cara dia cakap tu saya syok dengar tu. Saya nak buatlah lagu dia punya. Jadi hari ni sekolah, kita akan sediakan tabung. Nama tabung ni Ithar. Alif ya tha alif ra ithar. Dalam Quran dia bunyi wa yu'tharuna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka sanggup ithar kepada orang lain walaupun diri depa perlu. Apa makna ithar? Macam berkorban lah, no. Nah, kita namakan tabung kita ni tabung berkorban. Mana kita bagi ikhlas dalam tabung ni. Ini contoh aja cikgu, nak saya bagi contoh nak abang ekonomi umat Islam tu lagu mana. Oleh itu tabung ni cara dia ialah setiap hari kita semua yang ada di sini yang dalam sekolah tu lah 1,100 orang, kita bubuh seorang seringgit lah. Saya tak mau banyak. Buh dua ringgit, ambil balik seringgit, tak mau. Sehari seringgit lah, buh dalam tu. Duit shilling lah, duk jalan dalam poket, duk bunyi konceng-konceng-konceng-konceng. Ah, duit shilling seringgit tu, buh dalam tu. Baru semacu sikit jalan, duit shilling tak bunyi. Setuju? Setuju. Okay. Jadi dia kutip. Bayangkan sehari seringgit, 1,100 orang, confirm ada RM1,100 tiap-tiap hari dekat sekolah Tok Kandu. 5 hari, RM5,500 cikgu. Sebab tu hairan kalau orang nak tolong orang banjir, kenapa sekolah Tok Kandu kutip tak banyak? Sedangkan 5 hari boleh dapat RM5,500, seorang seringgit eh. Nampak tak Islam ajak dia punya ekonomi macam mana? Tapi tak syok lagi kat situ sebab kita tak nampak hasilnya. So kalau 5,500 seminggu, sebulan ada 4 minggu cikgu. Kali 4? 5,500 kali 4. Saya dah payah buat tu. 22,000. Cikgu, sekolah cikgu tu sebulan boleh ada 22,000 cikgu.
Kalau setakat kutip duit ramai-ramai nak bantu kawan-kawan UPSR nak makan pagi pukul 8, 7.30 dengan nak makan pukul 10 tak sehat. Weh, boleh makan KFC 4 hari tu. Hah? Sebulan 22,000. Tapi tak syok. Gandakan lagi. Sesi persekolahan dia 9 bulan. Kali 9 tengok. 22,000 kali 9. Sekali lagi, 22,000 kali 9. Kali 9. 198,000. Wow. Huh. Cikgu, sekolah cikgu kalau kutip seorang seringgit, setahun boleh ada 198,000. Mai cerita kat saya, saya tambah lagi 2,000 jadi 200,000 cikgu. Setahun. Oi. Kalau takat saya tanya pian, member kita apa yang kita pergi rumah dia yang dia kata harga rumah dia Khidir eh? Khidir, Khidir beli berapa rumah dia? Yang tu Allah masa dekat Bukit Panjuk. Ha, berapa rumah dia? Harga rumah dia, dia cerita kita. Ha, 198,000. Setahun sekolah tu kutip, aset sebiji rumah boleh dapat. Tapi pasal tak buat, satu pak tak nak. Ha. Rumah tu ada, bayangkan beli rumah dekat area mana dia duduk kan? Diana Tomiam apa kan? Ha, Diana Tomiam dekat belah area Bukit Pancok sekarang kan. Harga rumah dia dapat beli 198,000 ya. Rumah 2 tingkat elok. Sekolah beli. Contoh cikgu, saya bagi contoh cikgu lah. Minta maaf. Sekolah beli. Sekolah PB. Ha, kita ada 200,000. Ah, kami beli rumah ni lah satu. Depa beli. Bagi sewa dekat orang-orang kilang nak duduk kat situ depa duduk. Berapa kata sewa tu? Ah, rumah situ kita ada 2 tingkat. Boleh ha 600 kita bagi ha 500 600. 500 600 tu tiap-tiap bulan mai dekat kita. Mai dekat kita. Tu kalau ambil rumah. Okeylah kita tukar benda lain. Macam mana? Cuba sat 198,000 198,000 bahagi 5,500. 56. 36 tu dia cikgu. 198,000 bahagi 5,500. Tadi yang 198,000 tu kan duit yang kita kutip tadi kan. Maknanya isar korban kan. Bahagi dengan 5,500 package umrah paling murah. Setiap tahun sekolah itu boleh hantar 36 orang cikgu dan staff pergi menunaikan umrah. 3 tahun buat satu sekolah, cikgu-cikgu semua dah pergi dah. Hadiah Hari Guru. Dia tak buat? Tak ada apa. Berapa tahun lah sekolah tu? Lama, Ustaz, dalam 20 tahun bah. 20 tahun sekolah tak buat apa. Betul kan? Macam saya kata tadi kan? Tak istiqomah. Kita duduk bincang benda-benda. Tak istiqomah nak buat. Tak ada apa. Okey, contoh dalam ni pula kita tengok. Okey, ni agak ya saya kira. Tengok. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So hak ni kira 10. So 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. So sini 100. So kalau macam ni gambaran dia, kalau kita draw ni orang buat cara ni macam nak kira bintang. Bila kira bintang dia tangkap gambar snap bintang, kira aja satu duduk satu slot betul berkembangkan dia. So kalau yang ni 100, so sini 100, sini 200. Belakang 300, mungkin ada 300 lebih sikit. Sampok sini 500, hak hujung ni 600, 700. Okey. Ni boleh jadi dalam ni ada 700. Tengok ah. Tulis 700, tulis 700. Jangan 700 lagi. Hold 700 itu dulu Ustaz. Apa dia? Harga kapet kita 36,000. Tuan-tuan minta maaf saya sebut lah. Harga kapet ni 36,000. Dan kapet ini kita tahu hari ni ceramah kita untuk nak jana dana kapet ni. Betul lah. Sebab orang bagi pasang dulu
dia suruh bayar kemudian. Jadi kita malam ni nak kena buat resolusi. So kalau 36,000 bahagi 700, berapa seorang patut bagi malam ni? 36,000 bahagi 700. Berapa? Malam ni kalau setiap orang bagi RM51 seorang, esok boleh bayar cash 36,000 settle hutang. Tuan-tuan bertangguh tak buat? Sampai berapa tahun nanti tak akan jadi. Macam tadi kita bagi contoh sekolah, terletak pada tangan tuan-tuan. Jangan tanya saya. Saya dengan kawan-kawan kami ada set duit sebelah. Kami boleh ambil bahagian kami. Allah cipta kita malam ni untuk mai sebab Allah nak bagi setiap kapek ni ada portion tuan-tuan, orang semaya. Tuan-tuan tak mau, saya akan ambil 10 portion daripada tuan-tuan. Saya tak ada masalah. Tapi rugi tuan-tuan. Kawan-kawan saya ada dekat sini. Kami 3 orang saja, kami boleh beli pokok harga 300, 1000 kami boleh beli. Dan kami dah buat dekat sekolah Valdo. So malam ni kalau tuan-tuan nak, saya boleh ambil dengan kawan-kawan saya 1000 punya portion. Kami ambil berapa orang punya portion, kami boleh ambil. Tapi rugi tuan-tuan. Boleh? So dia letak keputusan pada tuan-tuan. Tuan-tuan nak, tuan-tuan rebut RM51. Silap-silap, dalam ni ada toke mana-mana. Kan kat sini kan ada restoran sedap tu, yang sungai tu. Betul? Betul? Ada-ada. Kan betul kan depan ni nak masuk kan? Ha, mak saya suka nak makan kat situ. Mak saya dengan bapak saya cukup suka. Kalau mak bapak saya, ni hari ni mak bapak saya ada kat rumah saya kat Bangi. Kalau lepas balik, confirm. Daripada sini duk beli gulai yang sungai ni duk pergi kat kami kat sana. Toke dia kalau ada dalam ni, dia dengar 36,000, dia kata, Allah, saya boleh bagi semua. Jahanam kita semua pula pahala dapat kat dia seorang. Betul ya? Oh ya, saya tak mau. Saya tak mau terlepas peluang macam tu. Tanya kawan saya, Cikgu Supian. Tadi lepas kami sembahyang subuh dekat sekolah, kami nak bagi makan budak-budak sebelum masuk Paisah. Saya pergi tanya cikgu, cikgu, berapa budak-budak makan breakfast saya nak bagi untuk 80 orang kandidat? Oh, cikgu kata, Ustaz Don, minta maaf. 4 hari, 2 kali makan, 8 kali, dah ada semua orang sponsor dah. Allah, jahanam, aku tak dapat pahala. Rugi. Ha. Hey, sebab, pasal apa ekonomi ni antara benda important? Ibadah paling legend, sedekah. Sebab, sedekahlah satu-satunya ibadah. Tak payah ambil wuduk, tak payah menghadap kiblat, tak payah mandi wajib, tak payah apa nama tutup aurat, tak payah hari tertentu, tak payah masa tertentu, tak payah tempat tertentu. Haji, kena buat dekat Mekah. Bukan duk boleh pergi corok tok kun, duk pergi tawaf. Amal nak buat perangai lagu tu. Ha, ni set-set geng matahari mana nak buat ya? Bukan duk boleh buat lagu tu. Ha. Bukan boleh kat Tok Kandu nak pergi sa'i lah apa mau ikut dan. Ha. Tak boleh. Dia kena pergi dekat Safa Marwah juga. Tuan-tuan selagi tak boleh pergi situ, ibadah haji umrah tuan-tuan tak boleh buat. Sedekah tak payah. Tak mana saja ada kita boleh buat. Semayang. Tuan-tuan lagi tak ada wuduk, lagi tu tak sah semayang tuan-tuan. Lagi tak mandi wajib, lagi tu tak sah semayang tuan-tuan. Sedekah mana ada. Hang kentut sambil dalam perjalanan pun boleh. Kata sekali lagi depa buka tabung kan, depa buka tabung. Kita nak bagi tabung tu sambil duk prop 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 prop. Sah. Sedekah kita tu. Ha. Ada katalah ada kakak yang mai daripada luar sana, katalah dia mai-mai dia free hair, dia duduk belakang. Tapi dia ada duit banyak. Dia dengar kita buat lagu tu, dia kata, "Oh, aku nak ambil semua kat aku sebab aku tahu aku tak tutup aurat elok, aku nak pulun pahala ni supaya dalam proses aku nak tutup aurat, kalau aku meninggal, hak pahala ni duk tabung kat aku." Sah. Walaupun dia tak tutup aurat. Ha. Paling easy. Maknanya apa? Sedekah ni pahala kira terus sampai kiamat. Settle. Kita tak rebut, rugi kita. Dia saya cakap lagu tu, saya cakap tu memang nak kena ada tabung jalan. Ada tabung? Memang kena jalan? Boleh? Tak ada masalah? Buat? Sim, baca khusidah. Habis khusidah, habis pun dikutip. Sekian. Assalamualaikum. Ha, buat. Sila. Buatlah. Tuan-tuan punya masjid. Bukan saya. Zaman saya nak tahu. Pian. Tolong buat keluar hitamnya. Bagi sikit. Lain. Eh. Salatullah salamullah alam hadhi rasulullah. Salatullah salamullah.
Pesan kat saya Timbalan Mufti Selangor, sebelum saya mai nak buat benda-benda lagu ni, saya telefon Timbalan Mufti Selangor, saya tanya dekat dia macam mana ni kita nak buat, saya nak ceramah, saya nak jadi orang baik. Dia kata, Ustaz Don, saya nak pesan satu je dengan Ustaz Don. Saya ingatkan seorang ya, rupanya semua ustaz-ustaz berpendapat macam tu dan mereka pegang dengan benda yang sama. Apa dia? Ustaz bila ceramah, lepas ceramah ustaz jangan buat pengumuman yang pelik-pelik. Nanti sejam yang ustaz ceramah semua orang lupa. Kecuali kalau orang penaik banner habaq dah, majlis ini untuk mengutip dana, baru boleh buat pengumuman. Lepas habis tu dia kata apa? Selepas pengumuman dibuat,
duit mesti kena kira, mesti kena habak kat jemaah berapa yang ada. Kita kena telus. Kita tunggu mereka kira. Sekejap lagi mereka beritahu kat kita. Kita sambung ceramah untuk nak kata sekian, wassalamualaikum. Betul ya? Nah? Okay. Saya dah habak dah kat tuan-tuan. Betapa pentingnya ekonomi Nabi jaga umat Islam punya. Nabi buat yang tu, Nabi buat yang ni, Nabi jaga yang tu, Nabi jaga yang ni. Maka antara benda yang membuatkan saya dan bukan beberapa lah, masa zaman kita 11,000 orang lah, 11,000 rakyat Malaysia boleh istiqamah belajar di Universiti Al-Azhar sebab ekonomi. Tuan-tuan tengok saya. Saya bercita-cita untuk di Malaysia 5 tahun daripada sekarang. Ni saya punya cita-cita. Saya bercita-cita 5 tahun daripada sekarang, anak-anak kita akan belajar secara percuma. Ini cita-cita saya. Kami dah mula di Selangor. Kami dah mula dah di Selangor. Okay. Sekadar nak cerita. Kenapa saya kata boleh? Saya dan kawan-kawan di Mesir, kami belajar percuma. Yuran belajar diploma, degree saya di Mesir. Saya degree. Isteri saya degree. Isteri saya perubatan Mesir dekat Universiti Kaherah. Saya Mesir, Universiti Al-Azhar. Yuran isteri saya setahun perubatan. Isteri saya doktor. Perubatan RM25,000 setahun. Saya RM25. Wallah. RM25. Saya sebab duduk kat Kaherah. Syubro. Kawan saya duduk tonton. Sani. Sani duduk tonton. Ustaz Sani. Cikgu sekolah mana dah? Ha, SK Bakap Indah. Cikgu Sani, sekali best dengan kami. Dia duduk tonton. Kan tuan-tuan bisa dengar tontowi-tontowi kan? Ha, dia duduk tonton. Tonton lagi murah. Perasaan saya RM20 ke apa? RM18 ke? Setahun mengaji degree RM18. Saya lalu sistem tu. 3 tahun saya punya degree RM75. Balik ada degree. Yes. Macam mana mereka buat sistem tu? Macam mana mereka buat sistem tu? Ni saya bagi contoh saja. Nanti tuan-tuan fikir lain. Eh? Saya bagi contoh saja. Nak cerita panjang bab ni. Saya bagi contoh saja. Sikit je last. Tengok. Eh? Hari tu saya sempat duduk dengan kumpulan Mutawif Andalusia. Kami bincang sikit. Ada 250 orang Mutawif Andalusia. Saya kata dekat mereka, jom kita bincang sikit pasal benda macam ni. 250 orang Mutawif Andalusia, barangkali mungkin ada dalam ni, katakan mereka pi, mereka sebenarnya diberikan peluang pergi buat umrah, bawa orang pi umrah setahun 8 kali. Kita terus ambil setahun 8 kali. Katalah dia pi 2 kali awal dulu. Mereka pi 2 kali awal, sebulan-sebulan, 2 minggu, 2 minggu. Sekali mereka pi, mereka balik, mereka dibayar gaji. Katalah approximately, agak-agak gaji dia 2,000 sekali dia pi. Kalau 2,000, kita ambil zakat. Sebab zakat peratus dia rendah. 2.5%. Betul? 0.025. Makna kalau 1,000, zakat RM25. 2,000, RM50. Boleh dapat? Tuan-tuan tengok saya elok-elok. Katalah 250 orang ini, 2 bulan mereka, okay? RM50, RM50, 100. Mereka kutip 250 orang. Maka di tangan mereka ada 25,000 2 bulan. Betul ni lah saya kira. Tengok saya. Saya tulis 25,000. Jom tanya Zat. Juzuk saya, Juzuk. Ini kawan ayah saya ni. Contoh. Berapa orang yang saya tanya dalam dalam perhimpunan tu? Berapa orang yang ada anak pi tadika? 10 orang angkat tangan. Maknanya kita assume daripada 250 orang tu, 10 orang ni hantar tadika sebab suami isteri kerja. Yang lain mungkin isteri mereka jaga. Okay? Dan mungkin ada yang tak kahwin. Okay? 10 orang yang hantar anak pi tadika, bagi tahu saya yuran berapa? Hak ni bagi tahu. Dia, saya hantar pasti RM50. Saya hantar ni RM100. Belakang kanan tu dia kata, ustaz, saya rasa saya paling mahal daripada mereka semua. Saya kata, berapa? Seorang anak saya RM400 ustaz. Weh, berapa orang hantar anak pi? Dia kata, dua orang anak. Mak 800 hantar. Orang 800. Okey. Kita pukul rata. 10 orang ni RM800 yuran tadika dia. Boleh ya?
So 10 orang 800 bersamaan dengan 8,000. Betul eh? Tuan-tuan tengok saya. Dengan jumlah 25,000 depa kutip 2 bulan, bulan ketiga depa boleh bayar 8,000 daripada 25,000 tadi. Kawan-kawan depa hantar anak pi tadika percuma. 25,000 tolak 8,000 bagi 17,000 boleh buat lagi 2 bulan. Maknanya 3 bulan boleh pi sekolah percuma. 2 bulan kutip, 3 bulan sekolah percuma. Tuan-tuan tak teringin lah buat lagu tu. Sampai bila kita nak jadi duduk di takuk yang sama? Yuran kecil-kecil ni masih lagi kita nak kena bayar. Tak ada cara kah kita boleh nak bagi? Sebab tu zaman Rasulullah dengan para sahabat, orang miskin tak ada, betul? Sebab mereka jana bersama-sama. Okey, saya bagi contoh lagi ya. Tuan-tuan tahu Surakarta, Surakarta, Indonesia. Surakarta ada satu universiti, nama dia University Batik Surakarta. Surakarta terkenal dengan batik. Surakarta terkenal dengan batik. Kami tanyalah dia punya bos dia, pasal apa universiti ni nama Universiti Batik Surakarta? Pasal batik tu terkenal lah. Dia kata dah, jangan silap. Universiti Batik Surakarta adalah universiti yang terbina disebabkan oleh pengusaha-pengusaha batik di seluruh Surakarta. Dam duit ramai-ramai buat universiti percuma untuk masyarakat dia. Dahsyat tuan-tuan. Maaf. Saya tertanya-tanya, kenapa di Kedah kita ada ladang, apa kita panggil apa, jelapang padi? Tak bolehkah ada satu universiti yang dibina oleh usahawan-usahawan padi beras yang duk ada, bina universiti satu? Sebab apa? Tuan-tuan ada kilang, masyarakat duk sedut udara kilang yang tak bersih. Salahkah kita balas depan dengan sebuah universiti percuma anak-anak belajar? Tuan-tuan nampak macam impossible kan? Saya bagi contoh mudah. Sarawak, mungkin ada orang Sarawak dalam ni ataupun yang duduk Sarawak. Sarawak terkenal dengan kek lapis dia tu kan? Kek batik ke kek lapis kan? Kek lapis Sarawak. Tuan-tuan tahu tak saya pergi Miri, depa kata ustaz dekat Miri ni ada seorang. Ni depa cerita saya apa? Orang Miri cerita. Ada seorang cikgu setiap kali 3 bulan Rejab, Syaban, Ramadan dia cuti bekerja tanpa gaji. Tak pergi kerja buat kek batik punya, kek lapis punya. Tak pergi kerja cikgu tu. Kita heran lah. Ish, gaji cikgu kurang-kurang katalah dia terer, gaji dia 4,000. 3 bulan 12,000. Dia sanggup tinggal 12,000. Berapa dia dapat? Kita tanya-tanya. Dia bukan pengusaha kek lapis yang famous. Dia buat suka-suka dia saja. Tara buat suka-suka tu, 3 bulan tu dia boleh tapau 250,000. Saya hairan kalau begitu keadaannya, kenapa masyarakat kita tidak boleh ada satu universiti yang terhasil daripada pengusaha-pengusaha kek lapis di batik ni, buat satu universiti percuma untuk anak-anak kita belajar. Tak buat universiti, buat adika, buat sekolah. Sampai bila? Di sini bukti saya bagi tahu kenapa kita kena istiqamah dengan masjid, kenapa kena ada hubungan baik, kenapa kena ada perjanjian yang elok, supaya masa hadapan terbina dengan sebab istiqamah kita. Tuan-tuan tak mau jaga yang ni dekat tempat kita, bahaya untuk matang libung nak maju ke hadapan. Mudah-mudahan semua selamat. Tak usah buat muka muhasabah diri sangat. Tak mau minta maaf lah tuan-tuan lah. Habis lah, esok kerja lah. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Minta ampun, minta maaf. Kalau mereka tak dapat lagi jumlah, kita semayang dulu sekali. Lepas semayang, mereka mesti kena beritahu kat kita berapa. Baru kita tahu berapa kita dapat malam ni. Supaya kita lapang dada kita. Dan tolong niat wakaf. Niat wakaf. Ustaz, RM51 boleh wakaf atas nama berapa orang. Ikut suka lah. Buh lah berapa banyak tak apa. Tuan-tuan niat. Untuk mak saya, untuk keluarga saya, isteri saya. Niat ni. Tak ada masalah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kesimpulannya apa? Yang pertama tadi, nak istiqamah, benda pertama apa dah? Masjid, jangan tinggal. Yang kedua, hubungan silaturahim. Yang ketiga, perjanjian. Maknanya ada benda yang kena make sure ada. Yang keempat, ekonomi. Mudah-mudahan tuan-tuan berjaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.